Susulan gangguan bekalan elektrik beberapa negeri Rabu lalu, Tenaga Nasional Berhad TNB akan memberi rebat kepada pengguna, terutama peniaga yang terjejas. Pada hari berkenaan, sebanyak 1 juta akaun mengalami gangguan bekalan elektrik selama 2 jam 21 minit membabitkan akaun domestik, industri dan komersial. Kerugian itu kita dia di dalam TMB punya standard macam claim lah. Dia ada kalau sekiranya peniaga-peniaga tu mempunyai gangguan beberapa lama, dia boleh menuntut rebate kepada bil elektrik tu. Adalah saya akan bentang hari Khamis ni dalam parlimen sebab ada soalan MQT dalam parlimen. Jadi maksudnya rebate akan diberi kepada pengguna yang terkesan dalam dia ada berapa jam, 1 jam, 2 jam, 3 jam tu dia boleh buat tuntutan kepada TNB untuk buat rebate. Ya. Peniaga-peniaga lah yang betul-betul peniaga besar lah, misal kata di Kuala Lumpur KLCC. KLCC itu berapa lama dia blackout, mana dia boleh calculate dia punya kerugian tu mungkin akan ditranslate dalam bil lah. Dari segi rebate bil. Bulan seterusnya. Ya, bulan seterusnya. Bulan seterusnya. Ada dia punya mekanisme. Datuk Sri Taki Yudin memberitahu maklumat terperinci berhubung perkara ini akan dibentangkan di Parlimen pada 4 Ogos ini. Beliau turut memuji tindakan pantas TNB apabila berjaya memulihkan bekalan elektrik yang terputus akibat kerosakan satu peralatan di pencawang masuk utama Yongping Utara di Yongping, Johor.